Wala pang mamalit ako. Yeah, but no, that's not it. I'm a boy. Yeah, but no, that's not it. I'm a boy. I'm wrong now, yeah. You don't know. Tawa makan lumba kau. Ini kan macam abang lah, sih tak mampu kerja tu bapa mendaftar kaya nanti se. Mr. and Mrs. Mongburn? Parang parang si Mongo? Ano bang na eh? Aku nak tangkap belar.